بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وأكتفى بأثره ودعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين أما بعد Alhamdulillah kita sama-sama panjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izin limpahan nikmat kurniaan yang telah Allah limpahkan kepada kita semua kita dapat bertemu pada pagi ini dalam majlis ilmu untuk membahaskan <coughs> berkenaan Kisah Rasul Nabi yang merupakan <coughs> perintah Allah subhanahu wa ta'ala ta Supaya kita mengambil teladan ibrah pengajaran Iaitulah uh, berdasarkan kitab Al-Bidayah wa Nihayah karangan Al-Imam Abu Al-Fida, Ismail ibn Umar, ibn Kathir, Ad-Dimashqi, Al-Shafi'i, Rahimahullahu Ta'ala. Yang mana kita akan menyambung perbahasan kita masih lagi uh, pada kisah Nabi Allah Yusuf alaihi salam iaitu pada ayat uh, ke-42. <coughs> Baik. لسبق كان عليه رحمه الله تعالى، وقد روى عن ابن مسعود ومجاهد وعبد الرحمن بن زيد بن أسلم أنهما قالا لم نرى شيئا، فقال لهما قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. تلهم الرواية عندما ابن مسعود، مجاهد، عبد الرحمن بن زيد بن أسلم، بواسطه يكدو معه يعني كدو sahibai sidin ya sahabat sepenjara ya, kedua orang uh, sahabat sepenjara Nabi Yusuf alaihi salam itu mengatakan kepada Nabi Yusuf lam nara kami tak melihat apa-apa tanda ataupun kami tidak melihat apa-apa tanda tentang mimpi kami itu sama ada ia akan berlaku atau tidak uh, faqala lahumah Faqala lahuma Maka Nabi Yusuf AS mengatakan kepada kedua mereka al amru Telah berlakulah Perkara tersebut Yang ini al-amru di situ ialah ta'bir Mimpi tersebut Alladhi fihi tastaftian Yang uh, Kamu berdua Bertanyakan tentangnya Tastaftian ini yani kamu berdua minta fatwa kepadaku tentangnya. Tastaftian ini uh, istaf istaftaya. Ha? Ya ini istaftaya. Uh, adabul mufti wal mustafti istifta. Ha? Daripada wazan istifal. Ya ini talabul futya. Uh, meminta fatwa. Dan sebab itu dalam kitab Uh, ulama karang kitab adab al mufti wal mustafti adab mufti adab seorang mufti yang pemberi fatwa wal mustafti orang yang bertanyakan fatwa jadi di sini ta kedua orang sahabat nabi Yusuf yang bersama-sama nabi Yusuf alaihi salam di dalam penjara itu bertanyakan fatwa tentang mimpi mereka berdua sebab itulah di sini, ini ayat ini adalah dalil menunjukkan pertanyaan takbir mimpi itu adalah termasuk dalam fatwa. Ini dalil dia. Ha. Sebelum ni kita selalu dengar. Sebab apa kita selalu dengar kenyataan yang Anas selalu sebut dalam kelas-kelas anak. Mimpi ni tidak boleh kita buat main-main kerana ar-ru'ya atau ru'a bimanzilatil futiyah. Uh, ataupun atau pun takbirur ru'a bimanzilati al fatwa atau bimanzilati al futya Ta'bir mimpi itu <coughs> sama kedudukannya dengan fatwa ini dalilnya kan ha, dalilnya maknanya uh, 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 apa apa sahaja yang berkait dengan takbir mimpi yang dipersoalkan maka ianya termasuk dalam ruang lingkup fatwa maknanya dia nak tanya tentang hukum lah ha, tapi bukan hukum fiqah hukum tentang takbir mimpi nah, Ini khusus dia ber berkongsi pada keumuman pertanyaan istifta permintaan tentang fatwa permintaan pendapat Mereka ha, meminta pendapat itu fatwa juga kan dan takbir, eh? takbir dalam bahasa Melayu anda cek balik kamus dewan tu Memang ejaan dia takbir eh, Takbir takbir tu ejaan dia takbir Dia ada takbir satu, takbir dua, takbir tiga, tiga kalau kita buka Kalau search dekat kamus uh, dewan Search online pun boleh Kamus DBP tu uh, Takbir Ejaan dia T-A-K-B-I-R juga Takbir Takbir lah Tapi bacaan dia takbir kalau kita bahas bahasa bahasa arah takbir maknanya tafsir mimpi. Baik, jadi ini dalil menunjukkan mimpi itu apabila ditanyakan tentang takbir ni maka ia termasuk dalam urusan fatwa. Maknanya dia hukum dia sama macam fatwa. Minta kita minta fatwa. Kan? Ha. Konteks yang sama juga macam orang kampung ataupun orang tua dulu-dulu bila kita minta pendapat kita perlukan petua. Ha? Petua mereka. fatwa lah petua. Ha? Tapi bukan uh, maknanya kita kata dia-dia apa lafaz yang uh, merangkumi maksud-maksud yang se semakna. Ha? Tetapi yang kita maksudkan fatuah dalam perbahasan dalam uh, syariat sudah tentulah melibatkan hukum hakam syarak. Tetapi uh, fatuah tentang takbir mimpi ni dia dia uh, lebih khusus. Uh, maknanya merujuk kepada apakah uh, tafsiran mimpi seseorang. Uh, jadi sebab itu dia tak boleh buat main-main. Uh, dia tak boleh buat main-main. Sebab itu kita uh, sunnah uh, bila mimpi itu kita tidak kita tidak uh, menceritakan kepada sesiapa pun, melainkan orang yang terpercaya. Uh, melainkan orang yang terpercaya. Kalau mimpi itu adalah mimpi yang baik. Kalau mimpi yang buruk memang kita tak boleh tak perlu ceritakan kepada sesiapa Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh uh, kita uh, isti'adzah memohon perlindungan dengan membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim uh, kemudian Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam memerintahkan supaya tidak dikhabarkan kepada sesiapa mimpi yang buruk dan takkan memudaratkan ha? kalau kita tak ceritakan mimpi buruk kita itu kepada sesiapa takkan memudaratkan ha? yang menjadi uh, menjadi perbahasan ulama adalah pada mimpi dalam kategori mimpi uh, baik uh, mimpi baik uh. itu uh, dalam konteks kisah uh, Nabi uh, Yusuf alaihi uh, salam baginda menceritakan kepada ayahanda baginda iaitu Nabi Yaqub alaihi salam pada awal perbahasan kita uh, Ini raaitu ahada asyra kaukaba uh, was syams wa al qamara raaituhum li sajidina iaitu Nabi Yusuf punya mimpi yang awal jadi uh, dicerita di dekat ayah anda dia Nabi Yaakob uh, Tetapi da dalam uh, Dua orang lelaki uh, sahabat sepenjara Nabi Yusuf ini Mereka bertanyakan tentang mimpi yang Perlukan penjelasan Jadi mimpi yang uh, Tidak uh, Mimpi yang uh, Tidak diketahui Sama ada baik atau buruk Dan perlukan penjelasan juga termasuk dalam kategori uh, Mimpi yang boleh di uh, diajukan fatwa maknanya ditanyakan uh, kepada orang yang alim ataupun orang yang soleh uh, orang yang mempunyai ilmu pengetahuan dan orang yang mempunyai uh, ketakwaan uh, soleh uh, yang ini kebaikan uh, bukan bukan setakat ilmu saja bahkan orang yang mempunyai ketakwaan dan orang yang nasihat uh, orang yang penasihat <tuh> baik jadi itu maksud qudiyal amru ladzi fihi tastafyan maknanya berlaku uh, apa yang al amru kat sini urusan

Baik, yang berikutnya, yang ni ayat yang ke-42. Dan uh, berkatalah Yusuf kepada orang yang dia percaya akan terselamat di antara mereka berdua. Yang ni berkatalah Yusuf kepada orang yang dia percaya akan terselamat di antara mereka berdua. Ini sahabat sepenjaranya itu. Salah seorang tu akan selamat. Salah seorang itu akan mati. akan dihukum. Berdasarkan takbir mimpi Nabi Yusuf AS. Baik. Jadi Nabi Yusuf mengatakan kepada salah seorang. Zanna annahu najin huma Yang zanna dekat sini dibahaskan oleh ulama. Adakah maksudnya Nabi Yusuf alaihi uh, salam adakah maksud Zon di sini adalah diddul yakin? Ha ini dekat sini dibahaskan oleh ulama. Adakah maksud sangkaan di sini maksudnya lawan kepada yakin. Dhon maknanya diddul yakin. Uh, jadi Dekat sini Kalau kita lihat Qatadah uh, Qatadah uh, Ibn Di'amah Suddusi Rahimahullah Ta'ala Beliau mentafsirkan dhann di sini Apakah yang dimaksudkan dengan Sangkaan nah, Tapi kalau kita buka dalam uh, Kalau kita buka dalam terjemahan Abdullah Muhammad Basmih Atau apa dia Syekh uh, Muhammad uh, Basmih dia terjemah kat situ berkatalah Yusuf kepada orang yang dia percaya akan terselamat. Zan kat situ maksudnya bukan lawan yakin. Tapi zan di situ adalah maknanya yakin. Zan kat situ maksudnya keyakinan. Sebab itu diterjemahkan oleh sebahagian ulama antaranya Syekh Basmeh diterjemah jadi yakin, apa percaya. Maknanya Nabi Yusuf yakin percaya dengan takbir mimpi yang telah ditakbirkan dan dia mengatakan kepada salah seorang yang dia percaya akan selamat. Yang dibebaskan dia akan selamat. Takkan dibunuhlah. Salah seorang tu akan dihukum kan. Yang dia mimpi dia disalib. Dan burung makan di atas kepala dia. <coughs> Jadi dekat sini, <coughs> kalau kita lihat Uh, dalam uh, perbahasan ulama uh, qatadah ber, uh, qatadah mentafsirkan Zon di sini uh, uh, sangkaan di sini apakah yang di, dimaksudkan dengan sangkaan nabi yusuf itu jadi di sini kata qatadah zanna uh, apa dia zanna di sini ibaratul ru'yah wan Yaani ibarat mimpi yang telah ditakbirkan. Mimpi yang ditafsirkan itu adalah Zon ha. Tetapi masalahnya di sini. Masalahnya di sini. Bertentangan khabar yang mengatakan zon ini, maknanya qatadah kata zon ni. Bertentangan pula dengan Uh, ayat qudiyal amr ha qudiyal amru allazi fihi tastasiyan maknanya berlaku yang telah ditetapkan telah berlaku waqa'a apa yang telah ditakbirkan jadi di sini <coughs> uh, kalau Takbir mimpi Nabi Yusuf itu maknanya apa yang ditakbirkan oleh Nabi Yusuf itu adalah von sangkaan, maka menunjukkan bahawasanya hal tersebut seakan-akan mentuhmah ismatul Yang ini kemaksuman para nabi. Uh, di sini uh, masalah dia maknanya maknanya adakah mimpi? takbir mimpi nabi yusuf itu zan adakah uh, tidak sesuatu yang tidak meyakinkan ha jadi kat sini eh uh, ibnu jarir at-tabari rahimahullah sifatkan eh uh, <aine> apa yang uh, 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 yang uh, sebenarnya eh uh, Iaitulah uh, yang yang sebenarnya yang sepatutnya yang ditafsirkan Zon di situ bukanlah seperti mana yang difahami oleh Qatadah sebab itu uh, Imam Ibnu Jarir al tabari beliau membantah tafsiran Qatadah itu dia kata uh, lepas beliau kata uh, <coughs> uh, dikatakan kat sini فَمَعْلُومٌ إِذْ كَانَ الْأَمْرُ al amru 'ala ma wa sifat anna Yusuf lam yaqta'i shahadahu 'ala ma akhbara الفتيان اللذين استعبراه أنه كائن فيقول لأحدهما أما أحدهما فسير من ثم يؤكد ذلك بقوله قضي الأمر الذي فيه تستفتيان عند قولهما لم ترى شأن إلا وهو على يقين أن ما أخبرهما بحدوثه وكونه أنه كائن لا محالة لا شك فيه وليقينه بكون ذلك بي آه إمام ابن جري الطبري Uh, apa yang disebutkan oleh uh, Nabi Yusuf AS berupa takbir mimpi itu ianya telah dipastikan berlaku sebab itu dikatakan qudiyal amru ladhi fihi tastafyan ha maknanya ianya menunjukkan ianya berlaku dan ia uh, maknanya Nabi Yusuf yakin hal tersebut adalah benar-benar akan berlaku dan sebab itu baginda alaihi salam mengkhabarkan takbir itu kepada mereka berdua. Dan ia akan berlaku tanpa syak. Dan sebab itulah Nabi Yusuf alaihi salam mengatakan kepada salah seorang yang Nabi Yusuf percaya bahawasanya dia akan terselamat. Udhkurni inda rabbika. Yang ini sebutkan tentang aku kepada tuanmu sebutkan tentang aku maknanya tentang aku ini adalah hamba yang tidak bersalah yang dizalimi yang perlu dibebaskan yang perlu dimerdekakan aku tidak ada salah aku ada seorang hamba yang dizalimi sebutkan kepada raja dalam tafsir disebutkan Nabi Yusuf perintahkan minta dekat dua orang sahabat dia dan nabi yusuf kata kepada salah seorang yang selamat salah seorang yang selamat maknanya yang nabi yusuf percaya dia akan selamat berdasarkan hadis berdasarkan mimpi sebab itulah ayat ni <coughs> menunjukkan konteks ayat ni menunjukkan memang nabi yusuf yakin salah seorang di kalangan sahabat dia yang bertanyakan tentang mimpi itu yang mana salah seorangnya itu akan terbunuh akan dihukum disalib dan salah seorang lagi akan tidak akan dibunuh yang memerah anggur dan min, menuangkan uh, apa dia arak uh, minuman kepada raja as-saqi maka itu menunjukkan keyakinan sebab itu N Nabi Yusuf kata uzkur inda uzkurni inda rabbik dan waqala ha, allazi dhanna annahu najin annahu najin minhumah ah maknanya ayat ni waqala ha, allazi dhanna annahu najin minhumah dhanna situ maknanya yakin maknanya ama maknanya nabi yusuf percaya ah sebab itulah apa di kalau kita buka dalam tafsir eh uh, uh, apa uh, di situ bermaksud bukan sangkaan yang menjurus kepada ketidakyakinan ha? nah ada banyak dhann bukan semua dhann itu adalah eh uh, yang uh, kita kata eh uh, mujarradudh tapi ada dhann yang berbentuk dhann yang Uh, ditafsirkan dengan ilmu ataupun zan yang uh, sangkaan yang dibina di atas dasar ilmu. Uh, ini dalam konteks ini sebab tu kalau kita buka dalam tafsir uh, Ma'alimut Tanzil Imam Al-Baghawi di, bila ditafsirkan wa qala alladhi dhanna annahu nad minhumah Imam Al-Baghawi ditafsirkan dhanna alimah uh, Zanna dhanna kat situ sangka tu maknanya tahu. Ha, sebab itu jangan kita terjemah harfi. Kalau terjemah harfi memang bahaya. Memang kita kata ah zanna sangka. Ha, bukan sangka kat situ bukan bermaksud sangkaan yang mujarrad zann, bukan sangkaan yang semata-mata sangkaan. Tetapi sangkaan zanna dalam bahasa Arab boleh juga bermaksud alimah. Ha, maknanya sangkaan yang dibina di atas rasa ilmu. Sangkaan yang dibina di atas rasa ilmu. Sebab apa dia ada bentuk van? Sebab dia tidak berlaku lagi. Dia tidak berlaku lagi. Dia akan berlaku, dia tidak berlaku lagi. Sebab itu Allah subhanahu wa ta'ala sebutkan zanna. Wa qala alladhi zanna annahu najin minhuma udhkurni inda rabbika. Ah, sebab tu kalau kita buka dalam tafsir uh, Ma'alim Tanzil al-Imam al-Baghawi, al-Imam al-Baghawi ditafsirkan dhanna dengan alima. Jelas. Ha? Jelas ah. Ha? Ma'alim Tanzil al-Imam al-Baghawi ditafsirkan dengan a uh, dhanna itu dengan alima. Ha. Dan al-Imam As-Sam'ani Imam samaani dalam tafsirnya sama'ani wafat 489. Tafsir ni penting. As-sama'ani uh, Ditafsirkan tafsirkan zanna aiqana. Ha lagi jelas maknanya yakin. Maknanya Nabi Yusuf yakin bahawasanya salah seorang di kalangan mereka berdua itu akan terselamat. Dan Nabi Yusuf pesan dekat yang akan terselamat tu. Zanna maknanya aiqana. Yakin Nabi Yusuf yakin Ha, sebab itu uh, At-Tabari, At-Tabari dia rat, dia bantah pendapat Qatadah. Qatadah kata zhan kat situ. <coughs> uh, maksud uh, dhan yang uh, apa? Bismillah. Zhan uh, yang apa bukan zhan rajah kan. Maksudnya zhan al-marjuh. Ha? Dhan yang uh, sangkaan. Kalau kala kita terjemah dalam maksud sangkaan. Jadi Qatadah uh, tak tepat lah kat situ. Sebab tu Ibn Jarir Al-Tabari dia bantah. Ha, dekat situ maknanya tak tepat. Kalau dimaksudkan uh, dengan Al-Zhan, di situ bermaksud uh, sangkaan. Kalau kalau kita kata sangkaan, yang semata-mata sangkaan, maknanya mimpi Nabi Yusuf tu tidak membawa kepada keyakinan. Ha, ini berat. Dia punya implikasi dia tu berat. Baik. Dalam Al-Muharrar Al-Wajiz kalau kita lihat uh, uh, Ibn Atiyah uh, Ibn Atiyah uh, Al-Andalusi Al Imam Ibn Atiyah Dalam tafsir Al-Muharrar Al-Wajiz Beliau mengatakan Al-Dhannu ha-huna bima'na Al-Dhann ha, di sini Bermakna yakin Kenapa? Apa apa alasannya? Lianna ma taqaddama min qawlihi qudi al-amr yalzam dhalika. Ah, sebab ulama tafsir dia tengok ayat sebelum dia tu. Yang menunjukkan Nabi Yusuf kata qudi al-amr, maknanya akan berlakulah. Qudi al-amr ni selesai, telah berlaku. <coughs> Takdir mimpi tu akan berlaku. Qudi al-amr jadi melazimkan hal tersebut maknanya apa yang ditakbirkan oleh Nabi Yusuf alaihi salam itu adalah yakin, keyakinan. Ah kata Ibnu Atiyah, "Fi ma lam yakhruj ba'du ila al-wujud." Maknanya takbir mimpi itu maknanya apa so, uh, dia tukang bagi minum raja dengan tukang buat roti itu sahabat dua orang sahabat Nabi Yusuf itu berlaku pada Ta'bir mimpi itu berlaku pada uh, ilmu kenabian. Maknanya apa yang Nabi Yusuf sampaikan. Sebab itu kata Ibn "Fi Fima lam yakhruj ba'du ila wujud. Maknanya, Al-Uqur, maknanya berlaku yang perkara itu masih tak berlaku. Tetapi sudah berlaku ketetapannya berdasarkan wahyu kenabian. Maknanya berdasarkan ta'bir mimpi Nabi Yusuf. Maknanya ta'bir Nabi Yusuf itu berlaku, sudah berlaku. Ha. Sebab itu qatadah masalah apa masalah qatadah qatadah dia tak dia ta, uh, tafsir dikata adhannu huna ala babi ala babihi li anna ibarat ar-ru'ya adh. Dia qatadah kata takbir mimpi Nabi Yusuf takbir mimpi yang Nabi Yusuf takbirkan itu dhann. Ke, keberlakuan perkara tersebut bukan zon. Tapi takbir mimpi itu zon. Ha, sebab itulah ulama bantah pendapat qatadah tadi. Ha, sen. ha, itu kita kena pening. Sebab itu uh, perkataan qudiyal amru menunjukkan al-amru di situ kata Ibn Atiyah dalun ala wahyi. Dalun ala wahyi. Menunjukkan takbir mimpi itu adalah apa? Wahyu. Yang ni Nabi Yusuf AS diwahyukan. Uh, baik. <coughs> jadi, Zanna di situ jelas. Kalau kita buka dalam kitab-kitab tafsir yang muqtabah. Jadi, ulama-ulama tafsir mentafsirkan dengan alima. Aiqana alima. Ha? Yang ni keyakinan. Al-yakin uh, ha, Zan Sangkaan yang Didasari ilmu ha, Dan maksudnya yakin lah ha, yakin. Keyakinan ha, Keyakinan <tuh> Baik <tuh> uh, Itu berkenaan dengan apa? Zanna annahu najin minhuma uh, ha, Baik jadi dalam ayat ni Nabi Yusuf berkata kepada Uh, orang yang dia percaya akan terselamat di antara mereka berdua. Ya ni supaya uzkurni inda rabbika fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabita fi sijni bid'a maknanya Nabi Yusuf suruh uh, sebutkanlah tentang aku kepada tuanmu kata ulama tafsir yakni raja sebutkan tentang aku cerita aku ni aku ni Yusuf ini seorang yang dizalimi di aku tidak melakukan kesalahan aku dipenjara dengan dizalimi sebutkan supaya tuan kamu dapat membebaskan aku itu harapan Nabi Yusuf alaihi <coughs> salam uh, kemudian apa yang berlaku Allah kata fa ansan fa ansahu syaitan zikr rabbi maka dia dilupakan oleh syaitan maknanya si apa tukang tuang air tukang minum, bagi minum di, apa, di raja itu terlupa dan Allah taala sifatkan dia dilupakan oleh syaitan fa ansahu asyaitanu zikra rabbih untuk menyebutkan perihal Yusuf kepada tuannya Rabbihi ni maknanya sayyidih. Tuannya. Ha. Kalau kita buka dalam tafsir, malikihi. Maknanya rajanya. Tuannya lah. Falabitha fi sijni bidha'asini. Maka dengan sebab itu, tinggallah Yusuf dalam penjara lagi beberapa tahun. Ha, kan? Itu maksud dia. Ha? Baik, kata Imam Ibn Kathir, Yukhbiru ta'ala anna Yusuf alaihissalam qala lilladhi dhannahu najian minhuma wahuwassaqi. Haa. Mizan ini ya. Hati-hati jangan kita terjemah harfi. Terjemah harfi kita kata sangka. Tak ha, maknanya yakin ha, dengan ilmu. Jadi Allah Taala mengkhabarkan bahawasanya Yusuf alaihi salam berkata kepada uh, salah seorang yang uh, sahabatnya yang diyakin akan selamat daripada keduanya. Ha, di kalangan keduanya wahwa tukang minum air lah, tukang bagi minum raja tu. Ha, dia yang akan selamat kan yang seorang lagi khabas yang pembuat roti itu akan disalib. Ha? jadi dia tak akan selamat. Jadi Nabi Yusuf kata uzkurni inda rabbik. Ha, apa maksud uzkurni inda rabbik? Ya'ni uzkur amri wa ma ana fihi minas sijni bi jurmin inda al-malik. Sebutlah tentang urusanku, perihalku dan apa yang menjadi sebab aku dipenjarakan tanpa uh, sabitan jenayah yang benar. Ha, bighairi jurmin indal malik sebutkan tentang perihal aku ni dizalimi lah kata sebahagian ulama uh, uzkur madzlamati inda rabbik uh, sebutkan tentang bagaimana kezaliman yang telah aku kena kepada tuan uh, itu maksud bi ghairi jurmin indal malik uh, uzkur in uh, inda rabbik sebutkan tentang tentang perihal aku ini yang dipenjara tanpa sabitan jenayah maknanya aku dipenjara dengan zalim sebutkan cerita aku ni kepada raja wa fi hadha dalilun ala jawazi sa'i fil asbab wa la yunafi dhalika tawakkul ala rabbil arbab maka dalam hal ini adanya dalil menunjukkan harusnya untuk berusaha mencari sebab-sebab dan ianya tidak menafikan tawakal kepada Tuhan yang mencipta segala ha? sebab. Ha. Baik. Jadi ayat ini bila Nabi Yusuf kata udhkurni inda rabbik Imam Ibn Kathir diistimbat. Ha, ini kita seronok dengan ulama-ulama ahli sunnati wal jamaah ulama Islam mereka akan istimbat faedah yang sangat baik dan sangat memberi manfaat kepada kita semua dan itulah keberkatan yang ada pada ulama yang mungkin terluput pada kita hari ini ha, ha jadi kalau kita baca dalam kita baca tesis apa semua tak ada dalil-dalil apa faedah-faedah ni Tesis atau uh, baik macam mana pun Mungkin uh, Yalah ada kebaikannya tetapi uh, Kurang uh, Dari sudut faedah-faedah ilmiah Yang lebih uh, banyak uh, Berbanding dengan Karangan-karangan ulama Bahkan karangan-karangan ulama ini Dia macam tesis lah uh, Lebih pada tesis lah kan, uh, Tesis yang lebih luas uh. Alhamdulillah Jadi di, daripada sini Kata Imam bin Katsir menunjukkan Harusnya berusaha mencari sebab. As-sa'yu fil asbab. Dan mencari sebab-sebab itu tidak menafikan tawakal kepada Allah. Wa la yunafi dhalika tawakkul ala rabbil arbab. Ha. Maknanya Nabi Yusuf cakap dekat dua orang sahabatnya itu salah seorang yang akan selamat yakni juru minum diraja sebutkan tentangku maka itu adalah sebab ah sebab jadi di sini menunjukkan kepada kita di dalam dakwah diharuskan bahkan digalakkan untuk kita mencari asbab dan dia tak menafikan tawakal contoh kita bagi contoh tentang situasi bagaimana golongan golongan yang sesat di kalangan ahlul bidah wal ahwa pengikut-pengikut bidah ah dan juga pengikut hawa nafsu yang sering kita tahulah kebiasaan ahlul bidah wal ahwa ni mereka akan menggunakan pangkat jawatan, pengaruh, kekuasaan untuk menyekat kebenaran. Ini kebiasaan kalau kita buka dalam kitab-kitab sejarah kitab-kitab tarikh Islam itu kebiasaan ulama-ulama su' ahlul bid'ah wal ahwa' orang-orang yang beraliran sesat ini ulama-ulama yang jahat mereka suka untuk mendampingi pemerintah untuk menimbulkan fitnah terhadap ahli kebenaran terhadap ahli sunnah Misalnya pada zaman Imam Ahmad zaman Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah bagaimana Mu'tazilah mereka memang sudah merancang untuk meletakkan tokoh-tokoh mereka di di kerusi-kerusi uh, apa dia qada menjadi qadi menjadi mufti negara <coughs> sekaligus mempengaruhi pendapat amirul mukminin pendapat pemerintah pendapat uh, khalifah untuk menekan ahli sunnah jadi ini susud susu, biasa satu situasi yang biasa sebab itu kalau kita buka di dalam kitab uh, syarah usul i'tiqad ahli sunnati wal jamaah oleh al imam hibatullah al lalikai rahimahullahu taala beliau pada mukadimah kitab beliau ada membahaskan tentang isu ini beliau sebut dengan secara sekali lalu tentang bagaimana ahlu batil yakni di kalangan pengikut-pengikut bid'ah dan juga kesesatan mereka akan menggunakan paksaan dari sudut kuasa pemerintahan mereka akan menekan orang yang membawa kebenaran dan ini kita saksikan di dalam negara kita sama juga di kalangan mereka-mereka yang mempunyai kepentingan tertentu kelompok-kelompok sesat ini mereka masuk menyelusup di dalam jawatan-jawatan tertentu di dalam pentadbiran, di dalam pemerintahan dan mereka akan mempengaruhi ha, pemerintah ataupun uh, ketetapan uh, pemerintah untuk menekan golongan-golongan tertentu demi survival golongan mereka ataupun demi kepentingan mereka yang mereka namakan sebagai uh, maslahat umum dan sebagainya. Ini biasa. Sebab, kita, sebab itu kita tak pelak bila tengok ada geng-geng apa aswaja apa semua ni mereka ha, dekat dengan pemerintah, ha. mereka uh, cuba mempengaruhi pemerintah, ha. orang ni naik mereka akan naik mereka bertukar rupa. Karena itu memang Uh, kita tahu pendekatan Ahlul bidah wal ahwa ni mereka memang pragmatis. Ha? Pragmatik. Ha? Mereka tak kira. Ha? Mereka terpaksa tukar pendapat mereka itu semata-mata demi untuk uh, mereka uh, untuk me -me melaksanakan uh, kehendak mereka. Ha? Kehendak mereka yang tertentu. Jadi untuk memastikan uh, jawatan mereka dijaga, tidak digugat dan sebagainya itu satu juga kerana dunia dan dengan itu sahajalah mereka mampu untuk menyekat kemaraan sunnah. Ahlul bidah dia tak ada hujah. Dia tidak ada bayan. Dia tidak ada hujah. Jadi dia menggunakan saif, dia menggunakan pedang, menggunakan kuasa pemerintahan, paksaan untuk menyekat kebenaran. Itu sahaja. Ini Imam Al-Lalikai sebut. Maknanya kalau kita tengok zaman sekarang ni, ditarik, ditarik tauliah, ditahan, dituduh sesat dan sebagainya, itu biasa. Zaman imam-imam ahli sunnah dulu dah berlaku. Dah berlaku. Jadi itu normal. Ha? Dan uh, dalam konteks uh, faedah yang Imam Ibn Kathir bagi tahu ni, adakah <coughs> menjadi satu kesalahan bila kita di kalangan ahli sunnah ada orang yang mungkin mempunyai kedudukan atau mempunyai akses untuk menyampaikan maklumat kepada pemerintah untuk menyampaikan maklumat tentang kebenaran ahli sunnah adakah menjadi satu kesalahan jawapannya tidak menjadi satu kesalahan kerana dia adalah satu bentuk asbab contohnya maknanya sekarang ni kita sekarang ni Puak-puak asam jawa ni panggil <tuan> asam jawa aswaja ni memang kita tahu mereka ni aktif ha? mereka pergi ceramah uh, panggil apa jemput buat majlis dan semua pergi uh, mendekati pe pe apa, menteri tertentu pentadbiran pemerintah dan sebagainya itu biasa itu memang kerja mereka kerana mereka tidak ada hujah mereka tidak ada al-bayan mereka tidak ada penjelasan mereka tidak ada hujah Haa kalau berhujah pun mereka akan kantoi. Kan eh, buktinya eh, yang duk berceramah depan uh, apa duk duk ha berceramah depan pemerintah-pemerintah itu yang kita tengok baru-baru ini eh, bila dijemput untuk uh, berdiskusi dengan salah seorang asatizah kita maka terbukti orang tersebut tidak ada ilmu. Bahkan tidak layak untuk dipanggil sebagai ulama ataupun ahli ilmu pun. Nak dipanggil ustaz pun tidak layak. Tetapi disebabkan dia mempunyai pengaruh di kalangan orang awam, di kalangan pemerintah ataupun uh, apa dia golongan-golongan tertentu maka diraikanlah kita kata diraikan maknanya dari sudut ya kita tak nafikan dia ada pengaruh tetapi dari, kalau kita nak ukur sebenar kelayakan dia memang tidak layaklah tetapi dah orang panggil dia alim macam Imam Ahmad bila nak berdebat dengan ulama Mu'tazilah, Imam Ahmad uh, nak berdebat dengan Ibnu Abi Du'at, Imam Ahmad pada awalnya tidak mahu. Kadang Imam Ahmad kata, dia ini bukan ahli ilmu, Ibnu Abi Du'at. Tapi khalifah ketika itu, Al-Mu'tasim, dia mengatakan, Ibnu Abi Du'at ad adalah ulama di sisi kami. Kerana dilantik oleh pemerintah. Jadi Imam Ahmad pun meraihkan hal tersebut dan berdebat. Jadi di sini, sama lah maknanya kalau seseorang kita ini masyarakat kita di kalangan pengikut-pengikut ha, yang mengikut uh, uh, ahli sunnati wal jamaah yang mengikut kita kata Kebenaran uh, uh, kebenaran daripada faedah ini kita boleh dapat apabila ada orang ada individu ada NGO ke NGO sunnah ke kumpulan ke mereka lah perlu gerak ha, mereka lah perlu lebih aktif jangan kita biarkan ahli bidah berleluasa kita pun asyik duk uh, play safe saja ha, kemudian kita asyik uh, blame saja tapi kita tak buat maknanya kita <laughs> mereka dulu yang buat ha? maknanya kita lah yang kena dekati pemerintah dengan menasihati bukan dekati untuk membodek dan mem, mem apa untuk mengharapkan habuan dunia tapi mendekati pemerintah dengan tujuan untuk menasihati atau menyampaikan maklumat yang sahih maklumat yang benar ha ini maksud sebab itu nabi yusuf perbuatan nabi yusuf Ini nabi yusuf sampaikan kepada salah seorang yang akan selamat itu as-saqi uh, apa dia tukang uh, tuang uh, apa dia minuman raja dia bagi tahu akh apa dia udzkurni inda rabbi inda rabbik sebutkan tentang. Aku. Maknanya Imam Ibnu Katsir dia dia dia, dia istimbat daripada sini ni faedah maknanya Jawazu sa'i fil asbab. Ha uh, maknanya harusnya kita untuk berusaha mencari sebab-sebab yang dapat menerima kebenaran, sebab-sebab yang boleh men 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 menatijahkan uh, pembenaran terhadap sesuatu yang mungkin ditolak. Dan itu tidak menafikan tawakal. Itu Nabi Yusuf AS Kita ini bila kita mengajak kepada sunnah, kita mengajak kepada tauhid, mengajak kepada uh, apa dia kita kata uh, kebenaran, dakwah sunnah, dakwah tauhid ini ini lebih berhak untuk kita usahakan untuk mencari sebab-sebab yang membuatkan pemerintah menerima uh, apa dia orang ramai menerima itu itu adalah lebih lebih berhak. Ha, sebab itu dia tidak menafikan tawakan. Ha, maknanya, <coughs> ya dalam masa yang sama kita kena ingatkan memang di kalangan ulama' salaf mereka sangat-sangat memberi amaran tentang perbuatan ulama' yang mendekati pemerintah dengan tujuan selain nasihat. Iaitu tujuan untuk hanya men, men, apa, mendapatkan keredaan pemerintah hanya untuk mendapatkan habuan dunia Itu dicela Sebab itu Imam uh, Al-Hafiz Ibn Abdul Bar uh, Al-Maliki Rahimahullah Ta'ala Di dalam kitabnya uh, Jami'u Bayan Fadlil Ilmi uh, uh, Ataupun Jami'u Bayan Fadlul In Ataupun Jami'u uh, Bayan Al-Ilmi Wa Fadlihi Ada meletakkan satu bab Yang khusus Iaitulah bab men Mencela Uh, alim ataupun ulama yang mendekati pintu-pintu sultan dalam dalam erti kata dengan tujuan hanya untuk mendapat habuan dunia uh, hanya nak dapat jawatan hanya nak dapat uh, uh, menjamin uh, keberlangsungan hidup mereka semata-mata dan tidak menasihati pemerintah itu dicela dan dibawakan oleh imam Ibn abdul bar riwayat-riwayat hadis-hadis nabi sallallahu alaihi wasallam athar uh, Antaranya Nabi SAW alaihi wasallam sebut um, uh, apa dia uh, uh, bang siapa yang uh, apa dia melazimi sultan uftutin kata Nabi SAW alaihi wasallam atau bang siapa yang uh, melazimi uh, pintu sultan uftutina maka dia akan terfitnah dia akan ditimpa fitnah maknanya sini kata para ulama bukan bermaksud tidak langsung boleh ulama itu mendekati pemerintah tetapi maksudnya di sini kalau tujuannya semata-mata untuk mendapat keredaan pemerintah, mendapat jawatan, mendapat pangkat, mendapat habuan dunia, mendapat pujian pemerintah semata-mata atau untuk membodek dan mem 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 memuji uh, Membodek dan apa kita kata membodeklah kan, membodek pemerintah semata-mata maka itu tercela. Uh, kalau kita tengok bukanlah kita nak kata semua orang macam tu tetapi kebanyakan yang macam itulah bila dah jumpa pemerintah ni dia hilang habis dia hilang pedoman ha dia hilang dia tak dia dia nak sebab itu bukan senang sebab itu imam empat mazhab lari tau imam Malik imam Abu Hanifah Malik syafii Ahmad bin Hanbal empat-empat ni semua lari daripada pemerintah ha semua lari daripada pemerintah maknanya bukan senang Sufyan Al-Thawri yang alim pun lari. sebab tu kita nak kata mudah, jangan jangan sesekali kita terlampau bermudah-mudah. Terlampau maknanya meringan-ringankan, memudah-mudahkan sehingga kita mengatakan semua yang dekati pemerintah tu semua baik. Itu tak boleh juga. Terlampau memberat-beratkan, tak boleh langsung pun tak boleh. Sebab ada Ulama-ulama Salaf juga, Ibnu Shihab Az-Zuhri dan sebagainya mereka mendekati pemerintah Tapi dengan dalam erti kata menasihati Tetapi zaman sekarang ni kita nak jumpa yang dekati pemerintah untuk nasihati tu Eh, Ana kata satu dalam seribu kot Aa, Sebab itu Ana sangat-sangat respect dengan seorang asatizah kita, seorang ustaz kita ni Aa, Semoga Allah rahmati beliau, semoga Allah menjaga beliau beliau sanggup tak dapat jawatan, beliau telah nak liantik tak dapat, tapi dia ada prinsip dia. Anak uh, Anda tak mahu sebutlah nama, tapi siapa yang tahu, tahu. Dia telah ditawarkan untuk menjadi, mendapat jawatan yang besar. Tak salah nak, maknanya dia dicalonkan. Rupa-rupanya sebenarnya dia sendiri tolak. Bukan kata orang lain tolak, dia sendiri tolak. Sebab dia kata arwah ayah dia, arwah bapa dia. Nasihat dekat dia, selagi mana kerajaan tidak berhukum dengan hukum syariat, maka jangan kamu ambil jawatan. Sebab kalau tak, anda faham maksud dia? Maksud dia, betul bapa dia tu. Sebab apa? Sebab selagi mana pemerintah tidak berhukum dengan hukum syarak, maknanya berhukum dengan hukum uh, al-wada'i, kanun al-wada'i, hukum ciptaan manusia ini, maknanya selagi itulah dia kalau dia tidak mampu untuk merubah sistem tersebut, maka dia akan bersama dengan kezaliman tersebut. itu berat tu. Betul tu. Kat situ lah anda setuju. Pasal betul lah. Pasal selagi pemerintah tak laksanakan hukum syariat, dia nak harap apa? Dia tak, dia tak terima jawatan tu. Tapi orang lain semua nak jawatan tu. Tapi dia tak. Ada asatizah kita. Ada kita. Semoga Allah menjaga beliau. Jadi kita kita cak, ana cakap benda yang betul. Maknanya kerana selagi pemerintah tu lantiklah siapa pun dia tak hukum syariat. Jadi kita nak harap apa? Kemudian kita berkhidmat duduk di bawah perkhidmatan tersebut, kemudian kita uh, banyaklah secara sekali uh, secara langsung kita terlibat dengan itu tapi kita tak boleh mengubah. Kita tak boleh membawa kepada uh, hukum syariat apa apa manfaat Kan? lebih baik ha uh, last sekali kekal dengan mengajar lebih baik uh, tetapi bukanlah bermaksud kita nak kata semua orang kena kalau dah ada jawatan dalam kerajaan tu terus kena apa kena buang ataupun kena uh, letak jawatan bukan kita menyeru kepada itu tetapi maksudnya di sini adalah dari sudut uh, pendirian susah nak cari ulama yang ada pendirian macam tu dalam dalam kita zaman kita sekarang ni Kebanyakannya banyaknya akan Allah musta'an kita pun takutlah sebab tu kita cakap ni pasal kita datang lagi benda tu kat kita kita tak tahu nanti datang dekat kita kita pun wala illaz billah ana kita takut kita minta lindung sebab itu sebahagian ulama mereka kata apa dia naudzubillahi minas siyasah atau takus siyasah minas siyasah tarkus siyasah termasuk daripada siasah dan meninggalkan siasah meninggalkan politiknya yang, yang apa sempit ini ha? yang dalam bentuk dalam arti kata kita tengok hari inilah hakikat dan realitinya tak sama. Ha, tetapi bukan bermakna kita tidak mencari asbab. Ha, bukan bermakna kita terus biarkan semua ahlul bina wal ahwak tu ambil jawatan bukan. Bukan itu maksudnya. Ada kena ada orang yang mereka yang berusaha untuk mencari asbab. Ha, untuk mencari asbab dan kita tak kita tak nak tak nafikan. Sebab itu Imam Ibn Kathir dia istimbat dari sini bila Nabi Yusuf alaihi salam kata dekat saqi yakni juru uh, tuang arak kepada raja itu mengatakan uzkurni inda rabbik. Maknanya tidak menjadi masalah, tidak men berlawanan dengan tawakal. Ha, kita pun maknanya dalam konteks kita hari ini maknanya kita boleh ha, kita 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 uh, pesan dekat orang-orang yang mempunyai jawatan ataupun orang yang mempunyai akses kepada pemerintah dan sebagai menteri dan sebagainya kita kata uh, sebutkan uh, tentang uh, dakwah kami sebutkan tentang usaha kami uh, tentang uh, badan kami NGO kami uh, yayasan kami kami telah membuat sekian-sekian kami telah melakukan sekian-sekian kami telah uh, apa dia membantu kerajaan dalam menyebarkan ilmu membantu masyarakat untuk menyebarkan ilmu membantu uh, apa dia apa dia apa masyarakat a uh, untuk mendapatkan ilmu ha? boleh tak boleh ha? boleh maknanya kita kita ada usaha ha? kita uh, ada utusan kita ada kita punya wakil ha di kalangan uh, apa uh, apa sahabat-sahabat kita yang mungkin ada jawatan itu adalah asbab ha kan ha kalau asatizah kita yang ditarik tauliah ataupun tak diberi, tak direnew tauliah tu kita ada kawan. Kawan kita bekerja dekat jebat agama misalnya kita sebut, oh, ni tolonglah ha. takkanlah ustaz kami ni ha, yang duk ajak sunnah, duk ajak benda betul duk ajak Al-Quran dan sunnah siang malam pergi petang duk ajak Al-Quran dan sunnah tapi hampa tak bagi tauliah, takkanlah. Ha. Boleh kita sebut. Walaupun ha, ustaz kita tetap minta dekat kita, kita sebut. maknanya kita yang ada uh, perjawatan atau ada akses kepada pemerintah dan sebagainya, kita sampaikan. Tanggungjawab kita untuk menyampaikan. Ha, kan? Ha, jadi bukan kita kita hanya mengambil pendirian kita tinggalkan terus semua. Semua kena tinggalkan. Tidak. Ha? Itu tidak tepat juga. Ha? Baik, jadi uh, kata Imam Ibn Kathir وَلَا يُنَافِ ذَلِكَ تَوَقُلْ عَلَى رَبِّ الْأَرْبَابِ Jadi bila kita mengambil asbab tadi, tidak menafikan tawakal. Ha. Samalah macam kita uh, kita ada NGO, kita ada yayasan, kita ada apa, maka kita pun bila naik pemerintah baru, menteri baru dan sebagainya, kita buat ziarah misalnya. NGO-NGO ha, sunnah ni kena aktif lah sepatutnya. Ha, maknanya buat ziarah mahabbah. Paling je lah ziarah apa pun. Pergi. Ha, bertemu bertentangan mata dengan pemerintah, dengan menteri yang dilantik. Walaupun kita tahu menteri itu ada macam-macam orang cakap macam-macam tapi kita letak tepi kerana bila kita tujuan untuk nasihat, maka kita bukan nakkan untuk mencari keburukan. Al-munasahah maknanya kita nakkan iradatul khair lil mansuh. Kita nakkan kebaikan kepada dia. Pergi. Maknanya buat, aturkan. Pergi ziarah. Ha? Perdana Menteri, ziarah Menteri Agama. Yang bukan kita hanya bermain dengan sentimen sahaja. Mentang-mentang lah Uh, Ahlul bidah wal ahwa dah jemput dia dulu kita pun hukum dia jadi Ahlul bidah wal ahwa tidak bukan macam tu orang-orang yang sesat pun uh, apa dia uh, apa dia pergi jemput dia kita betul hukum tidak bukan macam tu maknanya kita sendiri yang kena ada usaha untuk mendekati dengan tujuan kita lebih baik maknanya kita memang nak ke kebaikan kita lebih aula kan uh, yang mereka yang mendekatinya itu macam-macam tujuan sebab itu kita tak hairan bila ada <coughs> berita yang yang pernah di, uh, disebarkan uh, berkenaan dengan usaha pihak tertentu uh, mereka menyelewengkan dana awam untuk uh, menyebarkan doktrin uh, yang tidak uh, uh, sepatutnya uh, ataupun mereka tujuan mereka untuk uh, men, me, apa dia memfitnah me, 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 me ha? uh, pembawa-pembawa kebenaran ha? dengan menggunakan dana-dana awam menggunakan apa uh, kita kata jentera uh, pemerintahan dan sebagainya untuk menyekat kebenaran maka ini adalah uh, kita kata kita bukan bukan benda yang uh, sangkaan bahkan memang berlaku kalau kita tengok macam mana firqah al-ahbash uh, kelompok ahbash uh, misalnya mereka telah menggunakan uh, pusat uh, ataupun pentadbiran-pentadbiran agama di Lubnan uh, ketika satu ketika dulu untuk menyebarkan kesesatan mereka dalam Uh, mereka membawa nama asy'ariyah As uh, membawa nama apa uh, Maturidiyah asy'ariyah As uh, untuk menyebarkan ahbash mereka itu dan itu sebenarnya berlaku hari ini uh, golongan-golongan ahbash ini mereka menyelusuk masuk ke dalam pejabat sebahagian pejabat-pejabat agama dan mereka mempengaruhi uh, dan cuba dan mereka cubalah untuk uh, uh, apa dia memaksa apa um, uh, dia pihak pentadbiran atau pihak tertentu untuk uh, mencop golongan yang mereka tidak suka itu sebagai ekstremisme sebagai sesat yang mereka lakukan kepada ulama-ulama ahli sunnati wal jamaah kalau kita lihat dan demikian juga apabila orang tanya ana tentang uh, apa fatwa ataupun uh, apa pendapat satu satu kerajaan tentang satu tokoh adakah kita boleh terima bulat-bulat Contohnya uh, satu badan telah mengeluarkan kenyataan tentang tokoh uh, sekian yang baru meninggal dunia rahimahullahu taala antaranya Dr Yusuf al qardawi yang dituduh sebagai ekstremisme atau dituduh sebagai ekstremi, dituduh sebagai pengganas uh, dicop pengganas so, adakah kita terima bulat-bulat sebagai seorang penuntut ilmu sebagai seorang uh, orang yang kita katakan kita cintakan kebenaran, cintakan ilmu, cintakan ulama' maka kita tidak boleh bulat-bulat menerima. Kerajaan mana sekalipun yang membuat dikri ataupun menuduh atau badan-badan tertentu yang menuduh seseorang ulama' itu dengan tuduhan yang yang uh, berat, uh, kita tak boleh terima bulat-bulat. Tak kira lah dia Saudi ke, dia Mesir ke, dia apa ke, badan-badan itu. Kerana apa? Kerana badan-badan itu mempunyai kepentingan politik. Uh, ini kita tak boleh nafikan sebab itu kita nak berlaku adil ni susah. bila orang dah ada jawatan ni dia dia takut dia digulingkan, dia takut dia dijatuhkan apa semua jadi dia akan mengerahkan segala usaha dan daya dia untuk memastikan kedudukan dia itu tidak tergugat. Jadi selalunya orang-orang politik ni tak kiralah politik antarabangsa, negara-negara besar, mereka akan menggunakan jentera-jentera <coughs> mereka itu untuk memastikan untuk menyebarkan ideologi tertentu, doktrin tertentu dan kita kena bijaklah propaganda dan sebagainya itu sebab itu tuduhan terhadap Syekh Dr. Yusof Kordor itu adalah tidak berasas. Ha? Tidak berasas. Ha? Yang kalau kita faham dari, dari sudut uh, dalam konteks uh, istihad. Ya, kita boleh tak setuju dengan istihad beliau tentang isu-isu yang berbangkit dahulu isu-isu yang melibatkan. Memang kita boleh tak setuju tetapi nak menuduh Batang tubuh seorang ulama Tokoh itu sebagai Ekstremis, sebagai pengganas Kita tidak setuju Orang tuduh Dr. Yusuf Qardawi sebagai Ekstremis, sebagai teroris Sama macam kita tak setuju Orang tuduh Ibn Taimiyah sebagai Sesat Sebagai ekstremis Sama macam kita tak setuju orang tuduh uh, Imam uh, Syekhul Islam Ibn Taimiyah uh, Syekh Muhammad Ibn Abdul Wahab uh, dan juga Ulama-ulama yang berkhidmat kepada agama menyebarkan kebenaran ini orang tuduh mereka sebagai uh, takfiri ataupun orang tuduh mereka sebagai sesat orang tuduh mereka sebagai ekstremi kita tak pernah setuju sama jugalah ulama-ulama yang zaman sekarang yang dituduh kita tak pernah setuju ha? kerana ianya adalah satu bentuk kezaliman apabila kita menuduh tanpa bukti dan kita menuduh hanya semata-mata kita hanya mengambil uh, apa ketetapan yang tertentu daripada golongan-golongan tertentu yang berkepentingan tertentu. Itu kita kita kena fahamlah. Sebab itu kita kena faham bagaimana kita perlu berlaku adil. Sebab itu apa susahlah bila dah ada jawatan ni susah bila dia lebih-lebih lagi kalau kalau style politik balas dendam ni sangat-sangat bahaya. Bila dia dapat jawatan tu dia akan cantas semua apa orang-orang yang bermusuh dengan dia tersebut tapi kita harapkan ya kita doakan kebaikan kepada pemerintah kita apa dia perdana menteri ya ha, dan juga apa kita kata orang-orang yang mentadbir ini menteri-menteri semua menteri agama dan sebagainya menjadi apa orang yang diamanahkan kita doakan kebaikan kita bukan orang politik ha, untuk nak cari kesalahan ha, nak jatuhkan itu bukan ha, bukan dalam sifir kita Ha so, sebab itulah kita orang yang menuntut ilmu ni kita jangan terpedaya dengan permainan politik. Orang suka tengok benda yang politik ni dia dia hanya politik yang ala kepartian itu ataupun politik hizbiyah tahazzub dia hanya suka mencari kelemahan musuh politik dia untuk menjatuhkan. Ha kan itu yang jadi buat fitnah dan sebagainya kita tak mahu. Ha kita tak mahu jadikan budaya tersebut Baik Kemudian kata Imam Ibn Kathir rahimahullah, فَأَنْسَاهُ الشَّيْطَانُ ذِكْرَ رَبِّهِ وَقَوْلُهُ فَأَنْسَاهُ الشَّيْطَانُ فَأَنْسَاهُ الشَّيْطَانُ ذِكْرَ رَبِّهِ Maka uh, syaitan pun ataupun dia dilupakan oleh syaitan untuk menyebutkan perihal Nabi Yusuf kepada tuannya, kepada rajanya maknanya fa ansan naji min huma asyaitan an yadhkura ma wassah bihi yusuf alaihi salam maknanya syaitan telah melupakan uh, sahabat nabi Yusuf yang terselamat itu uh, uh, apa untuk menyebutkan apa yang telah dipesan dan diwasiatkan oleh nabi Yusuf alaihi salam di dalam penjara uh, jadi kat sini uh, apa dia satu faedah eh uh, uh, yang kita perlu uh, lihat iaitu lah apa lupa ini daripada syaitan. Uh, Allah Taala sebut lupa ni Allah nisbahkan kepada syaitan. Uh, kan Allah Allah sebut dalam ayat lain uh, dalam surah Al-Kahfi. Sama juga. Dia sama macam ayat ni. Surah Al-Kahfi ayat 63 Allah kata قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره ني في سورة الكهف آية 63 ha, kalau kita buka dalam surah al-kahfi 63 <coughs> ayat, eh, Ya, ni yang melupakan ha? yang melupakan itu Allah disembahkan kepada syaitan <coughs> yakni qala araita id il awaina ila safrati yakni temannya yakni Yusha bin Nun berkata tahukah apa apa yang telah terjadi ketika kita berehat di batu besar itu Sebenarnya aku lupakan hal ikan itu dan tiadalah yang menyebabkan aku lupa daripada menyebutkan halnya kepadamu melainkan syaitan yang telah menyebabkan aku lupa. Ha, illa an illa uh, wa ma ansani wa ma ansanihu illa syaitanu an azkurah. Sama macam ayat dalam surah Yusuf ni. Fa ansahu syaitanu zikra rabbih. Maknanya an nisyan syaitan yang melupakan ni, yang maknanya yang datang melupakan ni sebenarnya Allah Ta'ala nisbahkan lupa itu datang daripada syaitan. Syaitan yang datang untuk melupakan kita daripada perkara kebaikan sebenarnya. Itu poin dia. Ha? Jadi selalunya dalam Al-Quran dua ayat ini menunjukkan kepada kita dalil yang menunjukkan bahawasanya lupa daripada perkara baik <laughs> lupa ha, lupa maknanya disebabkan perbuatan kita bertangguh ha, lupalah nak infak hari ni lupalah nak bagi tahu nak nak bagi tahu tentang benda yang baik itu kepada seseorang atau kepada orang lupalah nak kongsi ilmu hari ini lupa selalunya datang daripada syaitan bahkan dalam Quran memang dalam dua ayat ini dalam surah al-kahfi ayat 63 dan juga dalam surah Yusuf ini ayat 42 menjadi dalil bahasanya syaitan itu adalah uh, penyebab uh, yang menyebabkan seseorang itu lupa uh, maknanya sebab itulah dalam uh, maqasid uh, tujuan kita berzikir kepada Allah itu adalah untuk supaya kita tak lupa. Supaya kita tak lupakan Allah, supaya kita tak lupakan perintahnya, supaya kita tak lupakan kebaikan. Sebab itulah Allah sentiasa memerintahkan kita supaya ingat dia. Fadhkuruni adhkurkum. Ingatlah aku, aku akan ingat kamu. Aku akan sebut-sebut kamu. Sebut-sebutlah tentang aku, ingatlah aku dan aku akan sebut dan ingat kamu. Ikan kamu. Ya Allah perintahkan kita supaya ingat dia. Ha? Ha, sebab tu kalau uh, dalam hadis ya uh, berkait dengan lupa tentang ayat Quran kan ha, lupa kan. Nabi SAW tak boleh, uh, Nabi SAW tak bagi kita kata saya telah lupa tetapi saya telah dilupakan. Ha? Saya telah dilupakan. Ha, dilupakan tu disebabkan oleh kekurangan kita dan juga disebabkan oleh syaitan. Ha? Disebabkan oleh syaitan. Ha? Disebabkan kelalaian kita dan memang dia saling melazimi. Kelalaian, kealpaan itu uh, akan uh, di, digunakan uh, oleh syaitan untuk melupakan kita daripada perkara yang baik. Lupa nak solat, uh, misalnya. Lupa nak solat tu confirm lah. Confirm lah daripada syaitan sebab syaitan sahaja yang akan uh, me, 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 berusaha untuk menjauhkan kita daripada kebenaran. Lupa nak, nak apa nak solat kan lupa nak solat tu boleh lupa nak solat lupa nak solat malam ha lupa kan lupa nak uh, buat benda baik <coughs> lupa ha jadi kita kata fansahu fa syaitanu zikra rabbih sebab itu dalam Quran dua ayat ni menjadi membu, mem, mem, menjadi dalil kebaikan yang dilupakan itu dan Allah Taala sebut syaitan Fa'ansani fansani fa syaitan فانساه الشيطان ذكر ربي دلام اي لَنْ سوره الكهف وما انساني وما انسانيه الا الشيطان ان اذكره الا ان الا الشيطان ان اذكره الشيطان يا يبقى كل قاله مجاهد ومحمد ابن اسحاق وغير واحد وهو الصواب وهو منصوص اهل الكتاب Fala bitha fi sijni bid'a sinin. Ya, pendapat yang kita sebut tadi, uh, maknanya disebutkan oleh uh, tabaqat uh, mufassirin di kalangan tabi'in seperti Mujahid, kemudian tabi' tabi'in uh, yang datang kemudian Muhammad bin Ishaq dan ramai lagi yang menyebutkan tafsiran ini. Dan inilah uh, pendapat yang benar, kata Ibn Kathir. Dan ia juga, ianya juga telah dinaskan di, uh, sebagaimana yang dinaskan oleh Ahlul Kitab. Ha, maknanya sama tafsiran itu. Uh, di dalam kitab-kitab Taurat uh, dan juga Injil. Falabi fa fi sidni bi da'sinin dan maka uh, disebabkan itu <coughs> tinggallah Nabi Yusuf alaihi salam di dalam penjara <coughs> bi da'sinin maknanya al bid'u ma baina salath ila tis'i. Al bid'u dalam bahasa Arab antara 3 hingga 9. Ha uh, maknanya Nabi Yusuf terpaksa duduk dalam penjara tu lebih lama lagi sebab sahabat dia tadi lupa nak bagi tahu tentang nasib dia, nak bagi tahu tentang wasiat dan pesanan Nabi Yusuf tu. Dia lupa. Tengok tak disebabkan lupa ini maknanya <laughs> satu implikasi yang besar kepada uh, orang yang nak bawakan kebaikan iaitu Nabi Yusuf. Tapi sudah tentulah ini ada hikmah. Eh, kerana penjara itu bagi orang beriman Utamanya Nabi Allah Yusuf AS adalah proses eh, Kita kata untuk mengangkat lagi kedudukan mereka uh, ha? Terutamanya pada para Nabi Dan juga para, kepada wali-wali Allah, pada orang-orang beriman ha? Sebab itu Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah kata Aku tak heran kalau orang nak penjara aku Kerana penjara itu adalah apa khalwat aku dengan Tuhan And, ha, Maknanya bersendirian yang seseorang beriman tu tanpa dia bermasyarakat dengan man, masyarakat dengan manusia dia duduk dalam rumah dia atau dalam penjara seorang-seorang tidak menjadi masalah. Ha kan tak menjadi masalah. Tapi kalau orang biasa, orang biasa, orang yang tak kuat, tak kuat ni maknanya orang yang dari sudut iman dia tu boleh tak kuat maknanya iman dia tu mungkin tidak uh, apa tidak sampai pada tahap Mampu untuk bersendirian dengan uh, dirinya se sendiri Maknanya tahap keyakinan dia itu uh, apa, tidak uh, kukuh ha, Itu jadi masalah tak, Dia tak boleh bersendirian Jadi kita tengok macam PKP dulu kan Orang stres tak boleh keluar Tapi kalau <coughs> Bukan kita nak kata apa Tapi memang kalau kita teliti Keadaan uh, Nabi Nabi-Nabi eh, Nabi Muhammad SAW beruzlah di Gua Hira beberapa bulan sebelum dapat wahyu. Ada masalah tak? Cuma kita tengok Nabi-Nabi, dia -Nabi, orang tak ada masalah. Kerana keyakinan mereka kukuh. Dan kebersamaan mereka dengan Tuhan itu kuat. Ha, kebersamaan mereka dengan Tuhan itu kuat. Jadi duduklah kat mana-mana, ramai ke, bersendirian ke, tidak mengubah sikap dan peribadi mereka. Bahkan mungkin boleh jadi lebih baik. Menambahkan keimanan. Yang tu yang kita nak Kita ni duduk ramai-ramai Ke kita lebih ingat Allah Atau duduk seorang-seorang kita lebih ingat Allah Kita-kita soalkan diri kita Haa Kan? Sebab tu ulama' bahaskan Tentang uh, permasalahan Uzlah And Isu uzlah ni mungkin kita boleh buat satu tajuk khusus Uzlah di zaman fitan, fitnah Fitnah ha? Maknanya kita tahu uh, Pasca apa COVID-19 ni banyak Mengubah Uh, situasi dan keadaan Dan memang kita tak nafikan Masyarakat dalam keadaan Yang kita lihat macam-macam ha? uh, Orang duk bahas tentang Kesihatan mental dan sebagainya Macam-macam pun Macam-macam lah eh. Tetapi kalau kita tengok balik uh, Dalam Islam ni dah cantik lah ha? Sebenarnya Kan kita duk bincang tentang oh, PKP apa semua dulu-dulu kan Waktu itu oh, Orang kata tak boleh keluar stres dan so Memang kita tak nafikan Tetapi Adakah <coughs> Uh, Bersendirian kita dar daripada masyarakat Lebih-lebih lagi kalau masyarakat yang Ada di sekeliling kita itu Terjebak dalam uh, Kemaksiatan, fitnah, pancaroba uh, uh, Kita kata kerosakan dan sebagainya uh, Itu sebenarnya lebih lebih, uh, lebih utama untuk kita melazimi balik Ibadah yang disebut oleh ulama' Al-uzlah tu Dan uzlah tu bukan bermaksud kita putus 100% total Sampai tinggal solat jemaah Jumaat jumat. Bukan Uzlah tu maknanya kita meminimumkan Pergaulan kita Meminimumkan pergaulan kita Maknanya kita keluar juga Keluar sekadar hajat Tetapi bukanlah kita bermudah-mudah Untuk bergaul dengan semua jenis orang Sampai agama kita terkorban Itu maksud Uzlah dalam erti kata yang dibahaskan oleh ulama Sebagaimana yang dinaskan oleh Al-Imam Al-Khattabi dalam kitabnya Berkenaan dengan Al-Uzlah Begitulah juga kalau tak salah nak uh, Ibnu Abi Syaibah ataupun uh, seorang ulama' Yaman ada karang kitab uzlah ni juga. Al-Khattabi ada kitab yang sangat bagus tentang uzlah. Ha, sangat baik. Ha, dan macam mana kita tengok. Jadi, poinnya disekat sini Nabi Yusuf AS terpaksa kekal dalam penjara tu beberapa tahun dalam ni antara 3 tahun ke 7 tahun. Waqila ila sab'i Wa qila ila sab'in dikatakan oleh ulama tafsir juga uh, tiga tahun hingga tujuh tahun. Bid'a sinin yang Allah kata fala bi fa fi sijni bid'a sinin maka tetaplah Yusuf kekallah Yusuf di dalam penjara beberapa tahun. So bid'a sinin tu kata ulama tiga tahun atau tiga tahun ke sembilan tahun. Ada yang kata tiga ke tujuh. Ada yang kata tiga ke lima. Ada yang kata bawah daripada 10 tahun. Sebagaimana yang dihikayatkan oleh Al-Tha'labi. Dan ada juga yang mengatakan bid'u wa yuqalu bidu niswah wa bid'atu rijal. Ha, wa yuqalu niswah wa bid'atu rijal. Ha, dikatakan apa dia apa bid'u niswah maknanya uh, di penggunaan perkataan uh, kalimah bid'as bid'a tu bid'ah itu situ digunakan untuk perempuan bid'ah niswatin wa bid'atu rijal. Ha. Wa mana al-fara isti'mal al-bid'ah fi ma duna al-ashar. Ha, ini menunjukkan <coughs> uh, al-fara me -me melarang penggunaan al-bid'ah bawah daripada 10. Fi ma duna al-ashar, bawah daripada 10. Wa inna ma yuqalu nif. naif, naif, ha. Uh, naif ataupun naif. Bawah daripada 10 digunakan dalam bahasa Arab disebut naif. Ha. Wallahu Taala alam itu pendapatnya. <tuh> <tuh> Baik, waqala Allah Taala, Falabitha fi sijni bid'ah sinin. Wahai Taala, fi bid'ah sinin. Dalam surah Rum. Al Rum ayat 4 dan ada sama juga Fi bid'ah sinin. Wahai, raddun adalah jawapan kepada pendapatnya. Ini adalah jawapan kepada pendapatnya. Ini adalah pendapatnya. Ini adalah Raddun kepada pendapatnya. Ini adalah yang dihikayatkan oleh ataupun yang dinukilkan daripada Al farraq yang mengatakan tak boleh menggunakan al bid'u pada bawah 10. Eh bawah 10. Maknanya bid'ah sini dalam surah Ar-Rum tu maknanya bermaksud lebih lebih daripada 10. Ha. Qala Al Farra' wa yuqalu bi'ata 'ashar wa bid'atu ishwai 20 ila 90 wa la yuqalu wa mi'ah. Ini penggunaan penggunaan dalam bahasa Arab maknanya dikatakan bid'atu 'ashar boleh kata bid'atu ashar bid'atu wa 20 ila 90 ha? maknanya 20 lebih sampai ke 90 dan tidak dikatakan bid'un wa mi'ah kalau 100 tak kata, tak kata bid'un wa bid'un wa alf dan tak kata juga a uh, 1000 dengan bid'un 1000 lebih uh, wa khalaful jauhari fi ma zada ala bid'ati ashar famana ayu qal bid'atu wa 20 ila 90 wa fi sahih al iman bid'un wa sittun Uh, tapi Imam Ibn Kathir tengok, dia berhujah dengan ahli lughah di bawa hadis. dia kata dalam hadis yang sahih, Nabi gunakan Al-Iman Bid'un Wasituna. Maknanya pada puluh boleh. Tak ada masalah. Ha, maknanya angka puluh digunakan Bid'un Wasitu. Sebab Nabi kata Iman itu 60 lebih cabang. Bid'un tu kalau kita terjemah jadi lebih cabang kan. Cuma kat situlah yang dibahaskan. Bid'un tu berapa? Ada yang kata tiga uh, sampai sembilan. Ada yang kata tiga sampai tujuh. Ada yang kata tiga sampai lima. Nah, ha, itulah pendapat-pendapat tu. Tapi ala kulihat digunakan di dalam bahasa Arab yang fasih. Iaitu Nabi kita Muhammad SAW mengatakan iman itu al-iman bid'un wasituna. Dan, maknanya enam puluh lebih cabang. Wa fi riwayah wa sab'una syu'bah. Dalam sebahagian riwayat lain disebutkan tujuh puluh cabang. A'lahu a'laha qawli la ilaha illallah wa adnaha imamatatul ima adha' ni tadi. Ni hadis lah. Hadis tentang cabang iman. Ya. Ini yang paling tinggi perkataan kalimah la ilaha illallah yang paling rendah adalah menghilangkan uh, perkara yang boleh menyakitkan daripada jalanan. <tuh> Baik. Wa man qala inna ad-dhamir fi qawlihi fa ash-shaytanu dhikra rabbih a'idun <tuh> ala <tuh> yusuf faqad du'ifa ma qalahu Kat sini pula ada perbahasan tentang dhamir kata ganti nama yang merujuk pada ayat fa'ansahu syaitanu zikra rabbih. Kat sini fa'ansahu. Siapa yang dilupakan itu? Oleh syaitan. Fa'ansahu. Maka dilupakannya. Dilupakannya oleh syaitan untuk menyebut perihal Yusuf kepada Tuhan eh, kepada tuannya. Zikra rabbih. Ansahu, dhamir Dhamir tu a'id kepada siapa? Dhamir uh, ha' di situ kembali kepada siapa? <coughs> ada pendapat yang mengatakan kembali kepada Nabi Yusuf. Maknanya Nabi Yusuf yang lupa untuk sebut. Faqat du'ifa ma qalahu tetapi pendapat itu lemahlah. Ah uh, telah dilemahkan pendapat itu. Uh, wa in kana qad ru'yani ya Ibn Abbas wa Ikrimah. Walaupun ia telah diriwayat ada di ada diriwayatkan, dinyatakan diriwayatkan maknanya tak semestinya ni sahih. ابن بن عباد و و ابن جرير في هذا الموضع ضعيف في هذا الموضوع ضعيف من كل وجه و كثير ضعيف من كل ستنغ sudut تفرد باسناده ابراهيم بن يزيد الخوزي المكي وهو متروك ومرسل الحسن وقداه لا يقبل ولا ها بطريق الاولى والاحرى والله اعلم حديث eh uh, dia tafarrud uh, dalam sanad dia tu ada uh, Diriwayatkan secara bersendirian uh, dalam sanadnya itu oleh Ibrahim bin Yazid al-Khauzi al-Maki dan dia matruk dia ditinggalkan maknanya diriwayat dia tak, tak tak apa tak dijadikan hujah uh. dan uh, ada pun riwayat mursal daripada Hasan al-Basri dan Qatadah juga tidak diterima di sini uh. lebih-lebih aula dan lebih utama untuk tidak diterima wallahu aalam maknanya uh, pendapat yang kata Dhamir ha itu Fa'ansahu syaitanu zikra rabbi Balik kepada Nabi Yusuf Maknanya ada yang kata Nabi Yusuf yang lupa Salah ha? Da'if pendapat itu kerana riwayat tersebut adalah riwayat yang da'if Jadi pendapat itu tertolak Sebab memang jelas Jelas kalau kita tengok dalam siap ayat Konteks ayat itu memang jelas lah Yang lupa tu siapa? Kawan ha? Nabi Yusuf ha? Sahabat sepenjara iaitulah Saki Tukang minum raja tu dia yang lupa bukannya Nabi Yusuf <laughs> bukan Nabi Yusuf yang lupa sebab Nabi Yusuf dah bagi tahu macam mana Nabi Yusuf pula lupa kan jadi bertentangan biasa <laughs> Nabi Yusuf yang bagi tahu dekat dia suruh bagi tahu dekat dia tiba-tiba Nabi Yusuf lupa jadi bercanggah ha, jadi bila bercanggah dengan nas ayat al-Quran itu sendiri maka tergolak apatah lagi riwayat yang datang kata Nabi Yusuf yang lupa dhamir itu balik kepada Nabi Yusuf ha itu pun lemah lah. Dan bercanggah dengan nas ayat Quran itu sendiri. Dan riwayat itu pun da'if. Jadi tak boleh pakai lah. Ha, maknanya sebab itu Ibn Kathir kata du'ifah. Ma qalahu. Ya, Dira'ifkan apa yang dikatakan itu. Baik. Uh, kita dah habis waktu. Maknanya kita akan sambung nanti perkataan Ibn Hibban dalam sahihnya tentang sebab yang menjadi uh, adik memang kita akan uh, Ibnu Katsir akan bawakan akan bawakan sebab yang lain yang dinyatakan oleh ulama tentang uh, sebab uh, Nabi Yusuf alaihi salam kekal dalam penjara itu beberapa, beberapa tahun atau ha? ataupun beberapa tempoh sama ada tujuh tahun atau lima tahun atau sembilan tahun atau tiga tahun berapa itu wallahu taala alam itu diperselisihkan oleh para ulama tapi ala kulihal Al-Quran kata-kata Al-Quran kata-kata kita fi bid'ah ha? Fala, apa dia fala bisa fi sidni bid'a sinin ya, ber beberapa, beberapa tahun beberapa tahun tu yang tu yang tak disepakati Allahu a'lam baik <t certains> ini soalan dia. baik uh, amin amin ah uh. ada seorang tu ikrim Muhammad ya tak kita mana kalau dia nak ikut asyirah uh, yang yang betul uh, asyirah yang betul-betul berpegang dengan pegangan uh, al-Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari rahimahullahu taala uh, dan juga uh, ulama-ulama Asy'irah yang uh, tidak memusuhi Salafiyah kita tak ada masalah. Ulama-ulama Asy'irah yang mu'tadil yang pertengahan. Ramai saja macam Syekh uh, Dr. Uh, Yusuf uh, uh, ataupun Dr. Wahbah Az-Zuhaili rahimahullahu kemudian uh, Syekh Dr. Hassan al syafii di Mesir Kemudian uh, dah ramai ulama Asy'ariyah yang tak, tak memusuhi a uh, Salafiyah, tidak memusuhi, tak memusuhi uh, ahli sunnah uh, di kalangan uh, salafiyah uh, Tak ada masalah. Eh, kita tak ada masalah dengan Asy'ariyah yang uh, yang kita kata pertengahan. Kalau kita tak setuju pun uh, di lapangan akademi uh, perbahasan, boleh kita tak setuju, tak ada masalah. Tapi bukan bermaksud kita memusuhi Asy'ariyah, memusuhi Uh, aliran asyairah tu maknanya seperti kita bermusuh dengan syiah seperti kita bermusuh dengan uh, apa apa dia jahmiyah. Memang uh, masalahnya sekarang ni yang bawa dok bawa nama asyairah ni hak yang bertopengkan asyairah, tetapi hakikatnya adalah batiniyah, uh, jahmiyah, macam-macam hak ajar ajaran sesat yang yang membawa kepada keruntuhan terhadap akidah Islam yang sebenar. Itu yang jadi masalah tu. Eh, kita tak ada masalah dengan kalau nak bawa asyairah, maknanya asyairah yang macam mana yang dia nak bawa. Kita kalau boleh, kita nak suruh, kita nakkan supaya asyairah ikut malhaj al-imam Abu Hassan al-Asyari yang sebenar. Yang kembali kepada malhaj salah. Tapi kita tak, maknanya kita kita berpijak di bumi yang nyata. Kita tak nafikan. Ha? Apa dia? Ha, di Malaysia ini, memang kita tak nafikan rata-rata majoritinya adalah beradilan syairah. Eh. Tapi apakah maksud syairah itu? Ha, masih lagi perlu di. <laughs> kita tak ada masalah. Kita tak ada masalah dengan syairah. Kan, eh, isu yang kita tak setuju dalam masalah-masalah apa dia akidah. Kita boleh kita boleh tak setuju. Eh. Bukannya kita uh, maknanya kita uh, tidak berlaku adil. Dan itulah mawkif Syekhul Islam Ibn Taimiyah. Ibn Taimiyah tak mengusuhi Asyairah. Kan? Walaupun beliau membantah Asyairah tu dengan apa serapat-rapatnya dengan sekerah-kerahnya tetapi mawkif beliau ketika berdakwah, ketika berinteraksi berbeza sama sekali dengan mawkif beliau ketika membantah. Itu kena beza juga. Budak-budak muda Anak-anak muda kita ini yang belajar sunnah, belajar akidah ni kena banyak, kena belajar, banyak belajar tentang uh, Usulul dakwah. Kena tahu tentang usulul dakwah dan kena tahu apa konsep-konsep yang perlu dipraktikkan kita ketika kita berhadapan. Ha? Kita bukan sekarang ni uh, kita uh, apa jadi uh, kita Bermusuh dengan semua orang yang kita anggap musuh dan sampai kita tak tahu tahap pemusuhan tu macam mana tahap uh, tahap kita kata uh, penentangan tahap itu berbeza-beza. Kan ha? Uh, sebab tu kita kena uh, uh, apa, apa ketengahkan mauqif yang paling pertengahan dalam isu ini seperti Syekhul Islam Ibn Taimiyah kena kena ketengahkan ulama-ulama yang pertengahan ni yang mu'tadil yang insaf yang wasati macam Ibn Taimiyah Ibn Al-Qayyim walaupun mereka membantah pendapat-pendapat Asy'ariyah tetapi bukan bermakna mereka memusuhi dengan pemusuhan yang total sampai tak boleh bekerjasama langsung bohong itu bohong atas nama ulama-ulama yang kita sebutkan tadi tak tak tepat. Uh, sebab itu kita kena faham. Kan? Uh, kena faham. Ketika membantah berbeza dan ketika berdakwah, ketika berinteraksi berbeza pula. Bukan kita pukul rata. Sebahagian syabab, pemuda-pemuda yang semangat ini mereka tak faham. Uh, sebab itu mereka menuduh guru-guru uh, mereka tak tetap pendirian, mereka tuduh asatizah -as mereka sebagai berubah pendirian sebab apa? Sebab mereka tengok berbeza dari sudut pendekatan dengan berbeza dari sudut pendirian yang uh, ketika membantah. Salah. Kita kena raihkan benda tu. Kan? Ha. <coughs> uh, Wallahu Apa pandangan ahli sunnah tentang sistem politik Yang wujud dan diterima pada zaman ini Apa pula pandangan neraca sunnah kepada sebahagian ulama' Yang berjihad malah mencuburkan diri pula Dalam sistem ini Baik Sistem politik ni memang dia takkan berhenti selagi mana adanya umat Islam adanya manusia yang uh, kita kata yang berterusan dalam untuk uh, Apa kita kata untuk uh, meneruskan kehidupan lah dan mau uh, mawkif ahli sunnah dalam isu berkenaan dengan uh, sistem yang ada hari ini uh, maknanya terbahagi kepada dua satu pen, yang yang menolak secara total dan yang kedua adalah mereka masuk dan mengusahakan islah perbaikan itu sebab itu kedua-dua pendapat ini ada dalil dan ada ada kita kata ada uh, isti, ist, apa dia, Istidlal dan juga ijtihad mereka ada pendalilan dan juga ijtihad mereka dan kita kena raikan tak boleh kita Uh, ambil satu kemudian kita blame yang satu lagi tak, dalam masalah ni memang kita tak boleh kita kalau kita ada mawakif kita sendiri maknanya kita, kita berpegang dengan mawakif kita tetapi kita tak boleh menginzamkan orang lain dalam masih lagi dalam ruang lingkup ijtihad ni. Sebab so, ini isu isu uh, berkenaan sistem politik ni memang takkan takkan selesai. Ha kita tak boleh kata oh kena ikut sistem ni aa uh, nak nak apa macam geng-geng uh, Daesh ya eh? geng-geng uh, Hizbut Tahrir kata khalifah sistem khalifah dia pun sebenarnya tak faham apa maksud sistem khalifah tu dia pun tak boleh nak bawa apa benda yang uh, yang lebih baik daripada sistem yang sedia ada dia sebenarnya tak boleh menjamin kan kalau kita tengok apa yang berlaku <coughs> uh, tak kiralah konspirasi dunia ke dan sebagainya itu kita tolak tepi tetapi nak bagi tahu selagi Uh, pandangan ulama ahli sunnah setiap zaman kalau kita tengok dalam fatwa-fatwa ulama-ulama muasirin sama ada uh, mereka yang menolak sistem itu sendiri ataupun mereka yang menerima mereka tetap ada mereka tidak menolak secara total maksud tak menolak secara total ni kalau kita tengok dalam fatwa-fatwa misalnya Syekh bin Baz Al Uthaimin uh, Al-Albani, anak-anak eh, murid dia semua, still masih ada lagi pendapat bila orang tanya fatwa tentang masalah pilihan raya, masih lagi ada fatwa-fatwa mereka itu yang mengharuskan, yang membenarkan dengan dawabit, dengan dengan syarat-syarat, dengan ini, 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 ini. Maknanya nak kata apa? Ahli sunnah setiap zaman masih lagi tidak sependapat, tak sepakat dalam isu tentang sistem politik ni dan itu antara rahmat Allah sebab itu imamah masalah pemerintahan bukanlah usul dalam agama bukanlah imamah tu bukan usul dalam uh, usuluddin bukan masuk agama kita bukan syiah itu rahmat uh, ahli sunnah maknanya kita kena fahamlah bila sistem politik tu masih lagi diperbah diperbahaskan dan akan diperbahaskan uh, dan itulah uh, kita kata ada di situlah ada sisi rahmat dia uh, macam sama juga macam pendapat-pendapat uh, Dia masih dalam ijtihad lah Mana dalam pendapat fiqah Sama juga Kan? Ulama' ni Pendapat macam ni Ulama' ni pendapat ni Dalam ruang lingkup ijtihad uh, Jadi kita tak boleh lah Kalau kita ada pendapat kita Maka kita pegang dengan pendapat kita Tapi kita tak boleh ilzamkan orang lain Yang masih lagi dalam ruang lingkup ijtihad tu Ana bagi contoh Syekh Al-Albani ini satu contoh yang sangat baik kita boleh contohi daripada Syekh Al Albani rahimahullah. Syekh Al Albani rahimahullah antara ulama yang berpandangan wajah wanita itu bukan termasuk aurat. Ini pandangan Syekh Al Albani rahimahullah. Dan itulah yang difatwakan. Tetapi praktikal kalau siapa yang tanya murid-murid Syekh Al Albani rahimahullah, isteri beliau, anak-anak perempuan beliau semua pakai tutup muka. Semua bagian munakawah. Tapi fatwa beliau <laughs> Apa maksudnya? Maksudnya kadang-kadang Seorang alim Dia mengambil pendapat yang warak, Pendapat yang lebih terpelihara Dan jaga tetapi dalam Untuk uh, me, me, Apa dia Apa dia melihat Keadaan dan situasi Tertentu Boleh jadi fatwa dia itu menyalahi apa yang dia pegang. Yalah, menyalahi. Takkan kita kata Syekh Al-Albani tak betul ke ataupun nifaq ataupun eh, naudzubillah kita nak kata ulama semisal Syekh Al-Albani itu sebagai munafik sebab bagi fatwa macam ni tapi dia pegang macam ni. Tak. Bukan itu maksudnya ada kita sama juga kita tengok pendapat-pendapat asatizah kita sama juga ada pendapat yang beliau bagi menyatakan kepada masyarakat awam ada yang sesuai dengan penerimaan masyarakat tersebut dalam konteks ruang masih lagi dalam ruang istihad Jadi mereka tak bertegas dalam benda yang masih dalam ruang ikut Sama juga macam pilihan raya, politik, sistem politik ni. Dan kalau kita pegang dengan dengan pendapat yang kata tak boleh, peganglah pendapat uh, kalau kita rasa kita pegang pendapat tu pegang. Seorang-seorang kita dalam pendapat yang kita kata masih dalam ruang ikut lah bukan benda yang sudah pasti. Ha? Huh? Ha, tak boleh lah kan ha, dia Tak pakai tudung ha? Boleh, harus ha? Ha, Tak boleh lah Buka aurat harus Tak boleh lah Itu benda yang dah Dah qat'i. Yang dah dah ditetapkan secara dalil-dalil Yang telah disepakati ha, Ijma' Tak boleh lah ha? ha, Ini masalahnya uh, Sistem tu Sistem politik ni memang dibahaskan Sebab tu tesis-tesis ulama'-ulama' Di Timur Tengah Di di mana-mana pun masih lagi dibahaskan. Tak selesai lah isu dia. Kalau kita kata pendapat saya ni lah yang paling tepat, ha, itu kita macam melampau lah. Ha, melampau lah kan. Ha, kita pegang. Anda dulu pun memanglah awal-awal mengaji kita pergi Yaman, memanglah ulama Yaman, ulama-ulama salafi di Yaman memang majoritinya tolak lah. Kan? Tetapi kita dah nampak dah kerosakan bila tolak secara total tu. Kerosakan yang terpaksa ditanggung dan kita tengok Yaman sekarang ni apa yang berlaku Makin Makin apa kita kata ialah Dengan uh, Houthi yang menguasai Parlimen, menguasai pemerintahan ketika itu Akhir sekali Syiah Kuasai dan kemudian habis tu eh. <laughs> uh, Maknanya Akibat daripada kita tak Meraihkan keadaan uh, Sebab itu anda tengok Bila kita dah tahu benda tu tak tepat Kita comparekan dengan pandangan-pandangan Ulama-ulama yang di negara lain dan di tempat lain dan pendapat-pendapat itu pelbagai, kita nampaklah. Ha, maksudnya kita terbuka lah kat, kat situ. Sebab tu kita jangan, kalau kalau kita terlampau berpegang satu pendapat yang masih dalam ruang ikut ijtihad tu, kita nak pegang yang tu saja, kemudian kita tak terbuka, itu jadi masalah. <coughs> jadi masalah. <coughs> Allahul Musta'an. Beruzlah dengan phone kadang-kadang telekologi asyik, asyik telekologi. dengan tengok iklan yang tak berada. <coughs> Allah Musta'an. Baik doa tu nak ajak pengen so, <laughs> kena join parti baru yang berhasrat dan satu dapat maklumat jelas ah ya maknanya siapa yang ada siapa yang ada kemampuan maknanya dari sudut latar belakang politik, dari sudut pengaruh, dari sudut kena tengok semua maka silakan lakukan islah perbaikan mastata mengikut kemampuan dia. Fattakullaha mastata'atum. La yukallifullahu nafsan illa us'aha. Siapa yang ada kemampuan dah memang dia, memang mak dia, ayah dia latar belakang politik, maksudnya keluarga dia tu ahli politik dan sebagainya. Dia pun ada, ada orang panggil ada memang dah ada ciri-ciri kepimpinan ataupun memang dah diasuh di untuk mentadbir atau memimpin dan sebagainya. Dia dah memang dalam bidang politik. Silakan. Ha, cuma orang yang bukan dalam bidang tu nak terjun ah janganlah. <gayang> jangan duk duk ni. Ustaz kena masuk ah, uh, ustaz kena masuk parti politik tak payah. Kalau ustaz masuk siapa nak ajak? Ah ha, siapa nak mengajak? Kan? Ah ha, jadi tak boleh. Ah ha, conflict of interest. <gayang> jadi <gayang> ada orang dia ingat, dia ingat senang. Dia ingat senang dia kata, "Oh ustaz-ustaz masuk habislah. Ah ha? lah ah ha? mentadbir apa dan sebagainya, tak ada Terbukti lah dah terbukti tak semestinya uh, golongan ustaz-ustaz ni boleh mentakbir dengan baik kan maknanya kita tengoklah tengok dia kena tengok dari sudut uh, uh, maksud ditafsirkan oleh al-qawiyul amin tu uh, yang kuat dan jujur yang amanah yang mempunyai kekuatan uh, tak semestinya kan tak semestinya ustaz tu kadang-kadang ustaz dia, dia boleh ceramah aja dia sedap ceramah dia mengajar ah uh, kena raikanlah dia punya Uh, apa bakat tu. Jadi bakat dia jangan kita sia-siakan bakat dia lepas tu pergi letak dia pergi bertanding parlimen dia mana tahu apa. <laughs> kan? Okay. Uh, memanglah ada orang kata ustaz profesional ustaz yang ni it, itu kita letak tepi tapi masalahnya sekarang ni adakah orang tu betul-betul ada credibility, ha? ada kemampuan, kekuatan nak masuk politik ni bukan mudah. Kan? Tambah-tambah politik sistem kepartian ni. Ha, bukan mudah. Ha, jadi tak payahlah. Ha? Maknanya kalau orang yang bukan bidang tu, tak payahlah kita nak paksa dia orang. Ana bagi contoh yang mudahlah. Benda yang simple je. Orang tu bidang dia, apa dia? Dia pelamba. Dia hanya boleh repair pipe-pipe bocor. Kemudian kita nak paksa dia, orang oh, kena hang kena masuk pergi pergi repair kapal terbang. Nah, itu jadi tak tak kena tak cerdik. Ni <laughs> kena masuk dulu kursus ke ataupun paling kurang kena belajar asas balik. Bukan semudah belajar dekat YouTube. <laughs> Macam itulah. Maknanya kita, orang tu bukan bidang tu. Kita nak paksa dia masuk, kena masuk, semua pakat-pakat masuk. Tu jadi tak kena. Tak betul. Kan? Orang yang sedia ada ahli politik itu perlu dibimbing. Perlu ada penasihat-penasihat yang baik Itu itu sebenarnya cara dia Bukan kita suruh terjun ramai-ramai masuk politik Terjun ramai-ramai masuk politik Habis ha? Siapa nak mengajak? <tuklah> tak ada lah ha? Habis tak ada kelah Tutup lah ha, Itu musibah lain Sedangkan Hajat manusia kepada ilmu pengetahuan tu lebih Ilmu agama itu lebih Berbanding hajat mereka terhadap ahli politik Itu hakikat dia ha, Ahli politik ni maknanya fardu kifayah. Nah, jangan kita bebankan, jangan kita beratkan sesuatu yang fardu kifayah tu kita nak jadikan fardu ain. Tak perlu. Uh, sebab tu ber, apa? pada-pada uh, -pada kan. Uh, maknanya kalau ada orang yang uh, politik ahli politik yang ah uh, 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 perlukan nasihat, bimbingan dan sebagainya, itu tak ada masalah Tapi bukan bermakna kita paksa orang yang bukan bidang terjun, terjun terjun terjun. Ah. <laughs> uh, baik, wallahu taala a'lam bis-shawab. Kita tak boleh samakanlah keadaan situasi itu dengan uh, maknanya semua orang. Uh, tak boleh uh, apa dia kul kullu ya'malu 'ala syakilatihi. Farabbuka a'lamu biman huwa ahdas bi. Uh, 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 Allah Taala pun sebut dalam dalam Quran. Semua orang setiap insan tu Ya'malu ala syakilatih Maknanya apa? Ha, ini ayat Quran ni So Allah Ta'ala kata Semua uh, Setiap manusia itu Dia beramal mengikut apa? Ala syakilatih uh, Maknanya menurut Pembawaan dan menurut Kecenderungan Pembawaan jiwanya pe Kecenderungan Kemampuan ha? Kalau tengok dalam uh, Quran uh, Apa dia dalam surah Al-Isra ayat 84 Kul kullun ya'malu ala syakilatih. Ha, maknanya, ala nahiyatihi wa tariqatihi. Setiap daripada kalangan kamu itu, beramal. Ala syakilatih maknanya beramal mengikut sudut pandang dia dan jalan dia, kemampuan dia, bidang dia. Siapa kata ni? Tuhan. Allah. فَرَبُّكُمْ أَعْلَمُ بِمَنْ هُوَ أَهْدَ السَّبِيلًا Dan Tuhan kamu lebih mengetahui siapakah di kalangan mereka itu yang lebih berhak Ataupun yang lebih uh, tepat Jalannya Yang membawanya kepada kebenaran Kata ulama' Nahiyatih ni maknanya Ala hiddatih Ala mayanwi ha. Ada juga ulama' yang kata Ala din Atas agama seseorang Maknanya kita tak boleh nafikan Orang, manusia ni macam-macam Ada orang kan, Dia dah selesa untuk dia bekerja sendiri. Tak bolehlah kita nak paksa dia, kau kena masuk politik. Uh, itu memang cari nahas lah. Kan? Orang tu ada orang tu, dia selesa kerja bersendiri, kerja kerja sendiri, tiba-tiba kau nak paksa dia kerja kerajaan. Marahlah dia. Sebab tu kita kena cerdik. Jangan kita paksa semua orang. Jangan kita paksa orang ikut kehendak kita. Kita, uh, aku jadi YouTuber. Engkau lah jadi YouTuber tapi janganlah kau paksa semua orang nak jadi YouTuber dan sampai tinggal pengajian apa semua tak boleh. Zalim sebab berlawanan dengan fitrah. Berlawanan dengan apa yang Allah Taala kata tadi. Setiap orang dia beramal ikut dia punya kemampuan. Ada orang yang jadi petani. Ada orang yang jadi tukang buat meja, ada orang jadi uh, guru, ada orang jadi ahli politik. Ada orang jadi uh, pemimpin. Ada orang uh, jadi cleaner. Cuba bayangkan semua orang kita nak ajak awesome oh, kita semua masuk politik zalim. Ah ha, zalim. Tak boleh. Sama juga macam orang uh, dulu yang buat apa? Buat bisnes cara apa? MLM. Dia nak paksa, paksa orang supaya apa? Oh, tinggalkan kerja uh, makan gaji. Makan uh, buat bisnes sendiri. Tak sekediklah. lah eh, niaga. Dia niaga je jadi nak pasal orang yang dah kerja makan gaji semua, semua tak boleh lah. Itu tak cerdik namanya. Itu berlawanan dengan fitrah ketetapan yang Allah Ta'ala tetapkan. Kul kullun ya'malu ala syakilatih ala nahiyatih ala hiddatih ala din ala uh, disebutkan oleh ulama tafsir maknanya beramal dengan mengikut kesesuaian jiwa yang Allah Ta'ala mudahkan, kesesuaian bidang, kesesuaian maknanya tahap agama tahap pegak ilmu itu semua maksud syakil hati. Jangan kita paksa orang, jangan kita <laughs> Nanya kalau lepas ni uh, tak payahlah kita terlampau nak uh, ni sangat. Huh? Maknanya kita ambil oh semua orang kena join kita, semua orang kena ini semua orang tak itu zalim. zalim. Eh? zalim. Uh, ana sendiri kalau ana ajak uh, wajibkan semua orang kena ikut kuliah. Kuliah ana ni. Pukul 945 semua. Hah. apa orang akan kata? Apalah ustaz ni, apalah ustaz. macam tu lah. tak boleh kan? Tak boleh kita nak paksa semua orang. Kita bagi pilihan. Siapa yang ni, siapa yang tak boleh nak tengok, boleh tengok rakaman. tak mau tengok pun tak ada masalah. kan? <tid> Maknanya kita tak ada paksaan. Uh, macam tu lah juga. Kita dalam berharapan dengan interaksi kita dengan masyarakat dengan orang dengan dengan apa orang yang berbeza lapangan والله تعالى أعلم بالصواب آه. وفيكم بارك الله بي نكتفي بهذا القدر أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته